بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد النشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وحلول من لساني قولي وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah kita dapat bersama-sama perbulan yang baik ini. Dan saya ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada semua pihak yang telah bersua payah sudi mengundang saya datang ke masjid ini. Masjid apa dia? Eh, ha? Iltizam. Iktizam Masjid Iktizam di, di uh, Taman Titi Daja, Titi Ay Jaya Dan uh, Saya ucap banyak terima kasih lah pers. Haji Puan Amor tadi Yang datang jemput saya di rumah Kerana saya ni baru balik Daripada Syria Jadi masih belum ada Kenderaan sendiri InsyaAllah minggu depan saya baru nak dapat sebijik kenderaan untuk keguruan saya insyaAllah tapi sebelum tu saya terpaksa mengharapkan jasa baik orang-orang yang sudi datang jemput saya dan itulah berlaku tadi uh, mereka telah jemput saya di rumah Alhamdulillah saya minta maaf kerana keadaan kesihatan saya juga agak kurang memuaskan dan uh, <coughs> Saya masih batuk-batuk dan saya masih tercungap-cungap dari penapasan. Saya telah menjalankan pembedahan jantung terbuka di Syria selepas Raya lepas tahun lepas. Jadi ujung tahun lepas saya membuat pembedahan itu. Dan uh, satu pembedahan yang uh, baik dan berjaya tetapi oleh kerana uh, bila saya balik ke Malaysia untuk mencari balik dana nak cover sejarah kehidupan sebab duit apa saya ada saya telah masukkan kepada uh, kos pembedahan dan saya juga telah mendapat banyak sumbangan daripada kawan-kawan di Malaysia dan juga kawan-kawan di Syria yang telah menampung kos perbelanjaan lebih kurang RM20,000 untuk membuat uh, pembedahan jantung terbuka itu jadi saya dapat tahu pun saya buat di Syria itu masih murah lagi kalau di Malaysia mau dia kata 50 ribu lebih untuk membuat pembedahan jatuhnya sama jadi Alhamdulillah tapi setelah membuat pembedahan itu banyak perawatan apa, apa susulan yang dilakukan dan itu juga telah uh, membebankan kos bagi saya dan uh, sehingga hari ini masih berlaku sekarang ni saya jumpa doktor dah sebulan sekali. Tadi seminggu sekali. saya jumpa doktor pakar, doktor jantung ni sekali jumpa RM300. Kalau ada itu jumpa je Kalau dia buat test darah ke dia buat x-ray atau dia buat apa ultrasound ke. Mau jadi lima enam ringgit Jadi kos berbulan tu beribu-ibu juga lah Tapi Alhamdulillah uh, Dapat juga lah saya lakukan Walaupun habis lah semua duit ceramah ni pergi ke doktor je Kita tak ada apa-apa Tapi Alhamdulillah uh, Allah memudahkan Bagi diri saya Perkara-perkara uh, sebegini Dan saya sangat-sangat bersyukur Allah membuka hati manusia, membuka pintu rezeki bagi saya untuk menampung segala kos yang saya terpaksa tanggung untuk uh, uh, untuk uh, perawatan ini. Dan juga ketika saya membuat keputusan kembali uh, sebab saya dah kebelakangan ini lima tahun kebelakangan ini bermastautin di negeri Syria di damshik Syria. Dan saya sangat-sangat uh, Menyukainya Dan saya sangat merindui uh, Berada di sana sekali lagi Dan insyaAllah Saya harapkan dalam masa depan Yang tidak terlalu jauh ini Saya akan dapat peluang untuk kembali Di mubiak-mubiak Syria Jadi bila nak balik itu pun Ada juga tekanan kos Kerana saya terpaksa beli teket bank Untuk anak saya Saya terpaksa beli bayar kargo, bawa barang, bawa kitab-kitab, saya balik jadi, uh, tetapi Alhamdulillah akhirnya semua selesai dan uh, uh, inilah satu perkara yang saya alami Brother di Jalawah ni duit tak ada, tapi masalah pun tak ada semua bil beres tiket, kartu bank ke, kargo ke barang-barang uh, ke, nak beli souvenir, semua dapat Itulah kelebihan berada di jalan Allah ni. Allah mudahkan bagi kita perjalanan kita. Dan saya sangat-sangat merindui suasana yang saya alami di Syria. Tadi mana kami di Syria rata-rata uh, adalah terdiri dari pelajar-pelajar yang berada di jalan Allah ni. Tak ada pelajar-pelajar bisnes, tak ada pelajar-pelajar jadi doktor tak ada pelajar-pelajar sains ke ekonomi tak ada semua uh, hampir 500 pelajar semuanya pelajar-pelajar ilmu Allah ini. Uh, jadi itu juga uh, mewujudkan satu suasana yang sangat luar biasa bagi saya. Sebab semua kawan-kawan kita tak ada fikiran dalam kepala melainkan untuk meningkatkan ilmu Allah untuk mendekatkan diri dengan Allah. Mereka menghafal Quran, menghafal kitab, hadis, belajar bahasa Arab, bergaul dengan syekh. Bergaul dengan syekh ini satu lagi perkara yang sangat sangat istimewa. Sebab syekh-syekh ini manusia-manusia yang sangat-sangat istimewa. Sangat-sangat dirahmati Allah. Sangat diberi kasih Allah mereka ni Aulia-aulia Kekasih-kekasih Allah Jadi suasana kehidupan kita tu berbeza Kita tak ada pencemaran dalam suasana kehidupan kita tu Kita tak ada budak yang dia punya Dia punya niat nak jadi mat rempit Tak ada Kita tak ada anak yang dia punya ah, Matlamat nak tidur dengan sebanyak perempuan dia boleh tak ada kita tak jumpa sekejap eh? Assalamualaikum Ah, Baba tengah ceramah lah saya ok ok Assalamualaikum anak saya jadi suasana dia lain macam kalau kita duduk dalam tahfiz Quran cuba kita duduk dalam tahfiz Quran tu satu hari, dua hari, tiga hari Berbeza. Kita dapat satu suasana berbeza. Cuba kita duduk dekat sya'alam mall 2-3 hari. Lain. Atau duduk dekat pejabat kerajaan 2-3 hari. Lain. Sebab bila semua kemahuan kita, bila semua kendak kita, bila semua niat kita semata-mata kena Allah, Allah mewujud ke satu suasana yang sangat-sangat manis, sangat-sangat luar biasa. Ah ini yang saya rindu kan sangat. Sebab kat Malaysia macam mana saya cuba pun dia lain, dia tak sesetaraf dia. Boleh saya masih buat benda sama tapi uh, Allah juga uji saya sebab dulu saya kat Syria, saya pagi je saya dah semayang berjemaah. Setelah bangun semayang tahajud, semayang berjemaah fajar subuh lepas tu mengaji Quran dengan syekh lepas tu balik rumah makan sarapan lepas tu semaya jemaah lagi uh, apa zuhur kemudian mengaji kitab dan berterusan satu hari begitu ada saja aktiviti uh, pengajian jadi kita mungkin fikir oh hebatnya aku kat sana aku sembahyang jemaah tak tak putus tak habis dengan syekh aku mengaji ingat kita hebat sekali Allah cabut kenikmatan kesihatan saya ada ha, kata engkau engkau fikir engkau yang buat buatlah saya nak wuduk tu pun saya pingsan sekarang ni berapa kali dah saya wuduk saya pingsan saya penat saya duduk saja saya duduk sejak tertidur Tengok-tengok kan jam dah pukul 5 petang Dah terbabas waktu zuhur Jangan fikirlah engkau hebat Allah kata Kan Jangan fikir kamu yang mampu melakukannya Hanya Allah yang mampu melakukannya Jadi itu satu Apa uh, Pengalaman yang saya lalui di sana yang sangat-sangat manis dan banyak pengajian-pengajian yang dapat saya timba di sana yang sangat-sangat berharga pada saya dan diri saya. Lagi satu saya lagi lihat perkembangan anak-anak saya. Tadi anak saya yang telefon tu nama dia Iman, umur dia sekarang dah 10 tahun. Ketika pergi di Syria dia umur dia 5 tahun. Masuk tadika di Syria. Last-last sekali -last tahun ni dia habis dah jam 4 Syria. Jadi dia tak pernah masuk sekolah Melayu. Itu yang dia tanya saya, "Bah, dia, dia suka baca buku Melayu, nak, nak belajar Melayu kan. Bah, jambatan tu apa bah? Saya kata jambatan tu jesir. Jesir tu dia faham, jambatan tu dia tak faham. Kan? Ha, jadi, uh, dia lebih fasih lah. Jauh lebih fasih bahasa Arab daripada saya. Dia cakap Arab, tak ada bunyi Melayu langsung. Sebab dia bergaul dengan satu sekolah dia orang Arab. Dia seorang je Melayu. Kan? Jadi... Sejak kecil dia sudah bergaul begitu Saya pun izinkan dia pergi tinggal tidur di rumah Arab Untuk hujung minggu kawan-kawan dia Jadi dia bercakap Arab tu memang Arab pasar lah Dia tak cakapnya kita boleh cakap Arab sekarang Kita cakap e Bolehkah kamu bercakap bahasa Arab? itu bahasa fosah Kalau kita bahasa-bahasa Eh kau cakap bahasa Arab eh? Kan? Ah itu itulah beza dia kan jadi uh, uh, sama juga dengan bahasa Melayu ke bahasa Arab dia ada bahasa pasar eh? dan bahasa fusha eh? bahasa buku eh? kalau bahasa buku ni kita cakap dengan orang yang baru belajar okeylah tapi cuba cakap orang tua dia ketawa kita eh kau ni betul ke kau budak Melayu ke budak apa kan kau reti cakap Melayu kan ha, jadi itulah sama juga bahasa Arab kalau kita belajar tu kita memang cakap bahasa Arab ikut turutan uh, dan perkataan ikut buku lah. Tapi bila kita dah pandai, kita dah biasa yang dia kita guna bahasa pasar dia. Jadi satu perkara yang saya dapat pantau dan perhati sejak kembali ini adalah perbezaan antara dahulu dan sekarang. Saya pergi baru lima tahun je, tak lama. Lima tahun saja. Tapi dalam lima tahun ni, bila saya berada dalam keadaan yang saya sebut, sebut tadi, semua terpelihara, semua orang fikir Allah, semua orang mengaji kitab Allah, semua orang mengaji Quran, semua orang mengaji hadis. Hidup kita lain. Satu kepala kita pun tak ada benda lain dah. Kita hanya fikir kitab-kitab ni dan yang satu lagi itu Allah jadikan suasana sekitar kita itu berbeza. Allah mudahkan perkara dia, Allah maniskan keadaan dia, Allah indahkan ha? suasana dia. Jadi bila saya balik ke sini, saya tengok satu perkara yang sangat-sangat menggerunkan saya. Saya perasan satu perkara yang kita pernah lakukan sejak dahulu lagi. Dulu saya pun fikir tak ada benda benda ni. Saya tak fikir langsung benda tu salah ke sebab kita dah memang dididik secara begitu. Tapi sekarang bila saya dah belajar bahasa Quran, belajar Quran, belajar tafsir, belajar <coughs> hadis dan sebagainya, saya mula mempersoalkan. Karena sekarang saya mempersoalkan satu perkara. Persoalan ni satu ya. Mengapa kita mengagungkan orang barat sehingga sanggup menderhaka kepada Allah. Menderhaka kepada Allah. Ah ha, bayangkan. Dan hari ini perkara itu berlaku. Saya akan ulas peranis sedikit-sedikit supaya dapat kita fikirkan. Kadang-kadang saya punya apa contoh-contoh tu benda-benda yang remeh. Tapi kalau kita kaji balik betul juga. <tuh> Tapi Allah yang maha kuasa. Allah yang maha agung, Allah yang maha mengetahui dah tahu dah perkara ni akan berlaku. Sejak di Loh Mahfuz lagi Allah dah ada kan ayat-ayat ni semua tersedia bagi kita. Suratul Al-Infitar ayat ke-6 firman Allah yang berbunyi A'udz min minasyaitanir rajim ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Yang bermaksud wahai manusia apakah yang memberdayakan kamu berlaku derhaka kepada Tuhanmu yang Maha Pemurah. Berlaku derhaka kepada Tuhanmu yang Maha Pemurah. Sebab Allah ni memang Maha Pemurah, Maha Agung, Maha Mengetahui. Cuba fikirkan. Saya dah pergi dalam lebih kurang 30 negara di bumi Allah ni. Di mana saya 30 negara ni pun negara-negara yang saya Uh, duduk sekurang-kurang semalam lah kalau saya transit macam saya pernah transit di Jepun, di Moskow di India, saya tak kira saya dah pergi 30 negara ni saya dah tidur semalam baru saya kira saya dah sampai negara tu tapi dalam semua negara yang saya pergi ni saya dapati saya tak ada masalah untuk menghidu udara tak ada masalah tak perlu nak adjust ke Tak perlu nak tahu dulu dia punya kandungan ke Tak perlu Dia memang sesuai Allah jadikan bumi ni untuk kita Dan kehebatan Allah dia jadikan semua manusia ni sama Sebab kita semua Ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala Orang Melayu ke orang Cina ke orang Korea ke orang Jepun ke orang Mak Saleh ke Negro ke Eskimo ke orang asli Australia ke orang asli Latin Amerika ke orang semua sama mata dua telinga dua hidung satu mulut semua sama darah merah ingat darah Eskimo tu biru sebab sejuk tak merah juga darah orang Afrika tu hitam sebab dia hitam legam tengah panas gurun padang pasir tak juga merah juga darah dia dan itu sebab semua orang kalau belajar pasal badan dalam ni, doktor-doktor boleh merawat lain-lain orang. <coughs> doktor Melayu boleh merawat orang Cina, doktor Cina boleh merawat orang India, doktor India boleh merawat Masalih, doktor Masalih boleh merawat orang Isu. Dan seterusnya. Dan di mana-mana. Sebab manusia Allah jadikan sama. Sebab semua orang makhluk Allah. Tapi hari ini Manusia ini berani berlaku derhaka terhadap Allah. Allah dah jadi remeh. Tak guna. Tak penting. Tak istimewa. Allah yang maha mengetahui. Surah Luqman ayat ke-33. Berfirman dan bermaksud. Yang berbunyi. A'udzubillahimmanasyaitanirrajim. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور yang bermaksud maka janganlah kamu diperdayakan oleh kehidupan dunia dan janganlah pula kamu diperdayakan oleh bisikan dan ajakan syaitan yang menyebabkan kamu berani melanggar perintah Allah. Ini berlaku sekarang Dunia punya pasal, Langgar perintah Allah Cuba bayangkan satu senario Kelakar sikitlah Mudah nak faham Tengah malam Saya rasa <coughs> Senario ni berlaku di Lembah Kelang Tiap-tiap malam Pukul 3 pagi Seorang lelaki membawa kereta Di jalan raya Ditemani oleh seorang perempuan cantik Dalam kereta dia Perempuan cantik ni bukan bini dia Bini dia kat rumah Kalau bawa bini perempuan ni balik rumah Dia kena belasah kena baling kasut dekat kepala dia. Kan? Jadi mana dia nak bawa perempuan ni, nak bawa bilik hotel. Jadi tapi dia bawa kereta. Dia bawa kereta tengah jalan, lampu merah, dia berhenti. Lampu hijau di jalan sampai pergi hotel, dia check in, dia duduklah dengan perempuan dia buatlah apa dia nak dengan perempuan ni. Cuba bayangkan. Hukum manusia lampu merah tu diakur, hukum Allah menjauhi zina dia langgar. Dia tak peduli. Hukum Allah ni tak berguna. Hukum manusia tu bagai nak. Dia berhenti. Kan. Tiga pagi tak ada orang pun. Nah ini masalah. Itu satu contoh. Ini ada satu lagi ayat ni daripada Az-Zumma ayat ke-67 yang berbunyi auzubillahi minasyaitanir rajim wa ma Allahul haqqo qadri yang bermaksud dan mereka tidak mengagungkan Allah dengan pengagungan yang semestinya Allah ni Maha pencipta yang menjadikan seluruh alam ini kita tak agungkan dia kita lebih agungkan sultan nizam tu daripada Allah Subhanahu wa taala Ha, macam mana tu? Hamba Allah kita agungkan bagi nak Allah tu sendiri kita tak agungkan. Kita tak hormatkan. Kita tak letak di tempat yang sebenarnya. Kita tak beri penghormatan yang sepatutnya. Macam mana tu? Apa dah jadi pada kita? <tuh> Kalau Sultan Nizam tu okey lagi, dia orang Islam juga. Tapi kita di Malaysia kita mengakui tiada hukum lebih tinggi daripada hukum ditulis orang kafir bernama Lord Reed. Dan kita ajar anak-anak kita di sekolah-sekolah kita keluhuran perlembagaan ditulis oleh Lord Reed dan bukan keluhuran Al-Quranul Al Karim. Kita campak Al-Quran, kita pakai hukum orang kafir. ini saya bukan main-main, ini betul so, check lah, siapa nak check, check Lord Reed di Islam ke kapir? kapir kita pakai hukum dia kita ajar hukum dia dan kita laksana hukum dia dalam setiap perkara di bumi Allah ini undang-undang jalan raya ke undang-undang jual beli ke undang-undang sekolah ke. semua pakai hukum berasaskan perlembagaan yang ditulis oleh Lord Reed ini dah merdeka. Ha, itu lagi satu saya pelik. Dah merdeka. Pakai hukum penjajah merdeka apa benda? <tuh> kita kena kontrol, remote kontrol. Dia ketawa kita. Ha, <tuh> dia budak ni lagi senang kontrol. dia tak ada. Di sini dia dah balik England lah. Tapi semua hukum dia kita pakai. Kita lagi kuat menguat kuasa ke hukum orang kapir daripada orang kapir dulu. Zaman orang kafir lu ada juga ulama-ulama besar di Malaysia ni. Hari ni nak cari susah. Sebab pemimpin-pemimpin kita lagi nak muat kuasakan kekufuran tu pada kita. Cuba bayangkan. Di Malaysia kita ada sekolah rendah jenis kebangsaan sekolah jenis kebangsaan Tamil di mana bahasa Tamil diajar budaya Tamil diajar dan agama Tamil iaitu agama Hindu diajar di sekolah-sekolah ini kita juga ada sekolah jenis kebangsaan Cina di mana bahasa Cina digunakan budaya Cina diperkembangkan dan agama Cina diketengahkan tetapi kita tidak ada sekolah jenis kebangsaan Melayu Islam tak ada bodohnya orang Melayu ni negara di mana kita majoriti kita kaum yang banyak kita tak ada sekolah untuk kita kita hantar anak sekolah kita sekolah sekular yang mengajar semua agama itu adalah sama Allah itu sama dengan lembu Allah itu sama dengan Nabi Isa anak Maryam Allah itu sama dengan batu dengan matahari kita. Yes sir. Okay sir. No problem. So Malaysia boleh ikut perintah you sir. Bodoh ni Melayu. Dari dulu ni masalahnya. Cuba bayangkan sekarang ni Malaysia adalah peng